So yang BC, BC. B dan C. Tak ramai orang sih kan? Semana ramainya orang. Yusuf. Yusuf. Mulai lapar ya sayang. Nampak betul dia lapar. Ilah ambil gambar nak pergi. Nampak tak mana color red? So jom tengok aeroplane cepat. Tengok aeroplane Cina, macam Cina punya aeroplane. Betul tak Yusuf? Tepi-tepi jom, B6. Ah, naik sini boleh boleh. Naik lah. Dia baik lari, dia bergerak sendiri. Jatuh, jatuh nanti, jatuh. Di belakang, di belakang. Ada lagi, ada lagi sana, jom. Sana, sana, tuh. Hati, hati, hati. So, sini, sini. Sana, di sana, di sana. Kita tengok aeroplane, kita tengok aeroplane. Okey, air depan, air depan. Let's go. Cepat. Mana? Tunggu ibu. Ibu cepat cakap. Hati-hati, so, so, so. Aeroplane. Tak bergerak, tunggu orang naik lah. Orang naik baru dia boleh tergerak. Betul tak Yusuf? Mana? Ada lagi ke? Oh iyalah, ada banyak lah. Nah, jom pergi main dia. Grimace.
stop. Berat ya. Panjang, jom. Tiket. Jom. Cepat. Itu nombor berapa? 23? 23 ABC kan? Okay, slow. Ya, jom. Cepat. Tengok depan. Ah, bye. Oh, excited tu. Eh, jom sabar QQ sini. QQ. Ha. Tinggal. Ah, tinggallah, jom. Ah, tengah angka boleh? Tak. Okay, jom masuk. Okay, masuk. Hai. Boleh kan? Cakap hai lho, hai. Okay. Thank you. Masuk, belakang. Go, Yusuf, go, Yusuf. Nombor 23, 23, Yusuf. 23. Thank you. 23, Yusuf. Belakang lagi. Okay.
Hati-hati Yusuf, sepatu bakar tu. Sekejap Yusuf, belum. Apalah betul tu. Okay Yusuf, pusing. Hati-hati kepala mu. Pusing Yusuf. Jangan terlalu dekat. Yusuf, belakang sikit. Hati-hati Yusuf, jangan terlalu dekat Yusuf.